Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid? Baiklah, pada hari ini kita akan menyambung pembelajaran kita masih pada topik yang sama, Pendidikan Islam, Ruangan Ibadah, tajuk Diriku Bersih. Baiklah, sebelum kita meneruskan pembelajaran, ustazah rasa elok kiranya kita mengulang kaji topik pembelajaran kita pada minggu lepas. Apa yang telah kita belajar pada minggu lepas adalah berkaitan alat-alat untuk beristinja. Apakah alat-alat untuk beristinja? Yang pertama adalah air mutlak dan yang kedua benda-benda kesat. Dan kita lihat apakah benda-benda kesat yang dimaksudkan? Yang pertama kain. Yang kedua kertas. Yang ketiga batu. Yang keempat tisu. Yang kelima, daun kering. Dan yang keenam, kulit kayu. Itu adalah contoh-contoh benda-benda kesat yang boleh kita gunakan untuk beristinja. Sebelum tu, Ustazah nak tanya, kamu ingat tak apa itu beristinja? Istinja ialah kita membersihkan kubur dan dubur daripada najis. Okey, baiklah. Seterusnya, pada minggu lepas kita ada belajar tentang ciri-ciri alat beristinja. Okey, tadi kita belajar alat beristinja itu mestilah kesat dan benda-benda kesat ini ada ciri-cirinya. Maksudnya tak semua benda kita boleh guna untuk beristinja. Ada ciri-cirinya. Yang pertama, benda-benda yang kesat seperti batu dan kertas. Yang kedua, bukan benda yang dimuliakan contohnya makanan okey kita tak boleh guna makanan untuk beristinjak yang ketiga bersih dan suci bukanlah benda yang kotor seperti najis dan darah sekiranya alat yang kita nak guna itu mengandungi darah ataupun terkena najis kita tak boleh guna untuk beristinjak dan yang keempat alat itu mestilah boleh menghilangkan najis. Bukan benda yang licin seperti plastik dan kaca. Ingat ya, benda-benda licin seperti plastik dan kaca, kita tak boleh guna untuk beristinja. Okey, dan kita juga belajar tentang syarat-syarat beristinja selain air. Okey, kalau kita nak membersihkan kubur dan dubur kita selain menggunakan air, alat itu ada syarat-syaratnya. Yang pertama, najis tidak beralih dari tempat asal. Ha, maksudnya najis belum lagi teralih daripada tempat keluar najis. Dan yang kedua, najis masih belum kering. Ha, maksudnya kita mesti menyegerakan pembersihan sekiranya kita menggunakan alat selain air. Tapi kalau ada air, ha, boleh untuk kita bersihkan najis yang telah beralih ataupun najis yang telah kering. Tapi sekiranya kita beristinjak menggunakan selain air, ha, kita kena make sure najis itu belum beralih dari tempat asal dan najis masih belum kering. Baiklah, kita sampai kepada topik yang mesti kita pelajar hari ini iaitu cara beristinjak selain air. Maksudnya kita nak membersihkan dubur ataupun kubur kita selain daripada menggunakan air iaitu menggunakan kain, batu, kertas, kulit kayu ataupun daun kering seperti mana yang kita belajar sebelum ni. Okey, ada caranya. Ada tiga step yang kamu kena ingat. Yang pertama, sapu kubul atau dubur dengan benda kesat. Ha, kamu tengok gambar ni. Okey, kita sapu tempat keluar najis itu dengan benda kesat. Contoh, kamu guna kain. Okey, sapu dulu. Yang kedua, sapu dengan tiga kali sapuan. Berapa kali sapuan? Tiga kali. Okey, kena sapu tiga kali. Dan yang ketiga, setiap sapuan menggunakan benda kesat yang baharu. Maksudnya, kalau kamu guna kain, kena ada tiga helai kain. Okey. Kalau kamu guna tisu, kena ada tiga helai tisu. Yang pertama, sapu dulu dengan tisu yang pertama. Okey. Lepas tu kita buang tisu yang pertama, kita sapu guna tisu yang kedua. Ah, ha, lepas tu, kita buang tisu yang kedua tadi, kita ambil tisu yang baru, sapu kali ke tiga. Okey, ada berapa step? Ada tiga step untuk kita beristinja menggunakan selain air. Okey, yang pertama, sapu tempat keluar najis dengan benda kesat. Ingat ya, benda kesat. Yang kedua, sapu dengan tiga kali sapuan. Berapa kali sapuan? Tiga. Dan yang ketiga, setiap sapuan menggunakan benda kesat yang baharu. Faham ni murid-murid? Baiklah kita nak lihat kepentingan beristinja kenapa membersihkan tempat keluar najis itu penting okey kenapa penting kita beristinja dengan benda-benda yang kesat okay. yang pertama ia mudah didapati mudah kita nak dapat tisu ada di rumah kertas ada di rumah kain ada di rumah daun kering ia mudah didapati dan yang kedua, sebagai pilihan selain air. Ha, contohlah satu hari nanti, kita diuji tak ada air. Ha, jadi macam mana kita nak bersihkan tempat keluar najis kita? Kita boleh beristinja menggunakan selain air. Boleh cari tisu, boleh cari kertas, boleh guna kain, boleh guna ha, daun kering ataupun kulit kayu. Nak guna batu pun boleh asalkan Ha, alat yang kita guna itu kesat dan bersih daripada najis. Dan apakah keutamaan beristinja mengikut sunnah Rasulullah? Yang pertama, bila kita beristinja kita dapat pahala. Yang kedua, badan akan sentiasa dalam keadaan sihat dan bersih. Yang ketiga, dapat beribadah dengan khusyuk. Ha, bila badan kita bersih, kita boleh beribadah dengan khusyuk. Dan yang keempat, sah ibadah solat. Ha, ini yang paling penting. Kalau badan kita ada najis, kita solat tidak sah. Tapi setelah beristinja, ha, kita boleh beribadah dan ibadah kita sah. Okay, faham ya murid-murid? Okey, baiklah. Kita ada sedikit latihan untuk disiapkan. Murid-murid boleh ambil buku aktiviti. Buku aktiviti ni buka muka surat 75 dan muka surat 78. Ustazah akan bimbing kamu untuk menjawab soalan. Okey. Pada muka surat 75, isi tempat kosong. Okey. Cara beristinja menggunakan benda kesat. Okey, di sini adalah pilihan jawapan untuk kamu isi di tempat kosong. Sapu, kubur dan dubur dengan benda apa? Tiga, sapu, kesat, sapuan, baharu, kesat. Benda apa yang pertama? Step yang pertama tadi. Kena sapu dengan benda. Yang kedua, tempat kosong dengan tempat kosong kali sapuan. Okey, kita nak berapa kali sapuan? Okey, pilih jawapan di sini. Dan yang ketiga, setiap apa menggunakan benda apa yang apa. Okey, setiap sapuan menggunakan benda kesat yang baharu. Kamu boleh isi tempat kosong dan barulah bersih. Okey, lihat muka surat 78. Isi tempat kosong. Okey, ini adalah rumusan daripada apa yang kita dah belajar selama ni. Okey. Jawapan yang pertama, najis masih belum kering. Yang kedua, daun daun kering. Yang ketiga, batu. Dan yang keempat, alat istinja adalah mudah didapati. Okey, tengok gambar rajah ni. Istinja dengan benda kesat. Yang pertama, alat. Okey, apa alat dia? Antara empat-empat ni tadi, apa alat dia? Najis masih belum kering. Daun-daun kering. Batu ke? Ataupun alat istinjak adalah mudah didapati. Okey, yang kedua syarat istinjak. Apa syarat istinjak? Dan yang ketiga kepentingan istinjak. Okey, semua ni kita dah belajar tadi. Ustazah harap kamu boleh siapkan dan hantarkan kepada ustazah. Okey, setakat itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Terima kasih semua.